maklumkan tentang misi operasi bencana di luar wilayah persekutuan selaras dengan keprihatinan dan semangat keluarga Malaysia. Kementerian Wilayah Persekutuan bersama agensi-agensi di bawahnya mengulurkan bantuan bencana kepada mangsa-mangsa yang terjejas akibat banjir yang melanda seluruh negara baru-baru ini. Operasi bencana di luar wilayah persekutuan ini melibatkan beberapa kawasan: Labu Lanjut, Dengke, Bukit Canggang, Kuala Langat, Hulu Langat, Taman Seri Muda Shah Alam, Temerloh. Kita bermula pada 25 Disember sehingga hari ini. Operasi melibatkan kekuatan daripada Kementerian Wilayah Persekutuan, Perbanan Putrajaya dan DBKL, PTG Wilayah Persekutuan, Majlis Sukan Wilayah Persekutuan dan Yayasan Wilayah Persekutuan. Kita libatkan lebih daripada 1,000 orang kaki tangan dan juga sukarelawan yang juga mencapai tahap lebih daripada 500, iaitu dari seluruh negara. 100 jentera kenderaan berat yang kita bawa bersama, termasuk lori-lori air, 4x4, boat dan lain-lain lagi. Lebih daripada 200 jentera pembersihan, water jet dan juga water pan. Operasi melibatkan pembersihan kemudahan awam seperti masjid, surau, rumah warga emas, rumah persendirian, taman-taman awam serta penyerahan bantuan sumbangan barangan asas kepada mangsa-mangsa banjir. Kita akan teruskan usaha ini. Selepas ini kita akan pergi terus ke Mentakab dan juga mungkin akhir sekali di Pekan. Tapi kalau ada permintaan untuk Kelantan dan Terengganu, kita pergi ke sana. Pasukan kita yang agak besar ni dikerahkan untuk membantu mangsa banjir di tempat lain. Di samping separuh lagi daripada jentera kita berada di Kuala Lumpur dan juga Putrajaya untuk memastikan supaya mangsa banjir juga yang juga wilayah persekutuan terlibat dapat ditangani dengan segera.